Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Bertemu kembali bersama dengan Cikgu Sila. Sebelum cikgu mulakan kelas, pastikan buku teks, alat tulis, buku nota, helaian jurnal dan ledger serta kalkulator ada bersama dengan murid-murid. Hari ini kita akan membincangkan berkaitan dengan prinsip perakaunan tingkatan 4, modul pelarasan pada tarikh imbangan dan penyediaan penyata kewangan milikan tunggal di bawah standard kandungan, hutang lapuk, hutang lapuk terpulih dan peruntukan hutang ragu. Objektif pembelajaran kita hari ini ialah di akhir pembelajaran, murid-murid akan dapat menyediakan catatan jurnal am untuk hutang lapuk terpulih dan peruntukan hutang ragu. Kemudian memindahkan catatan jurnal am bagi hutang lapuk terpulih dan peruntukan hutang ragu ke dalam leja. Seterusnya, memindahkan baki-baki akaun yang berkaitan ke imbangan duga terselaras. Selepas itu, merekod hutang lapuk terpulih dan hutang ragu dalam akaun untung rugi dan menunjukkan peruntukan hutang ragu dalam penyata kedudukan kewangan. Cuba murid-murid lihat apa yang cikgu tunjukkan ini. Apa yang sedang difikirkan oleh Cik Hamizah yang merupakan kerani akaun bagi pembekal kasut Nana? Macam mana saya nak beritahu Puan Husna, Encik Udin salah seorang penghutang, perniagaan kita dari perniagaan kasut Din tidak dapat dihubungi. Dah berapa kali saya cuba hubungi tetapi tidak berjawab. Pergi ke pejabat dia pun dah tiada. Apakah yang kita perlu buat? Jadi murid-murid, bagaimana kita nak bantu Cik Hamizah? Jom kita tahu lebih lanjut bagaimana nak bantu Cik Hamizah. Murid-murid, kita imbas kembali. Akaun belum terima merupakan aset perniagaan. Akaun belum terima wujud kerana adanya jualan kredit. Bagi penghutang yang jujur, pasti akan membayar hutangnya tepat pada waktunya. Namun begitu, lain padang, lain belalang, lain orang, lain ragamnya. Tentu ada di kalangan penghutang yang tidak dapat menjelaskan hutang. Hutang yang tidak dapat dikutip inilah dipanggil hutang lapuk. Hutang lapuk berlaku disebabkan oleh penghutang tidak mampu untuk membayar hutang, tidak dapat dikesan, menghilangkan diri, meninggal dunia, bankrupt atau muflis. Murid-murid, hutang lapuk merupakan satu belanja perniagaan dan akan mengurangkan nilai akaun belum terima. Jom kita lihat bagaimana hendak merekod hutang lapuk dalam jurnal am, ledger, imbangan duga terselaras, akaun untung rugi dan catatan akaun belum terima dalam penyata kedudukan kewangan. Jom kita baca contoh soalan hutang lapuk ini bersama-sama. Maklumat berikut diambil daripada pembekal kasut Nana, petikan imbangan duga pada 31 Disember 2019, akaun belum terima debit RM8,000. Maklumat tambahan, Encik Udin diisytiharkan muflis dan hutangnya sebanyak RM1,200 telah dihapuskan pada 31 Disember 2019. Anda dikendaki menyediakan A. catatan jurnal am, B. akaun hutang lapuk dan akaun belum terima, C. petikan imbangan duga terselaras, D. petikan akaun untung rugi, E. petikan penyata kedudukan kewangan. Kita mulakan dengan catatan hutang lapuk dalam jurnal am. Catatan sebelah debit ialah hutang lapuk RM1,200 kerana hutang lapuk ialah belanja. Catatan sebelah kredit pula ialah akaun belum terima RM1,200 kerana akaun belum terima akan berkurang disebabkan oleh hutang lapuk. Keterangan am kita tulis merekod hutang lapuk. Selepas itu, kita pindahkan ke leja pula. Dua akaun yang perlu dibuka iaitu akaun hutang lapuk dan akaun belum terima sebagai melengkapkan prinsip catatan bergu. Kita sediakan akaun hutang lapuk. Dalam akaun hutang lapuk, catat sebelah debit dengan butiran akaun belum terima RM1,200. Manakala dalam akaun belum terima, kita akan rekod di sedit dengan butiran hutang lapuk RM1,200. Kita imbangkan kedua-dua akaun tersebut seperti yang ditunjukkan.
Baki akhir yang kita peroleh itu akan dipindahkan ke imbangan duga terselaras. Lihat amount yang cikgu warnakan itu. Amount itulah yang kita akan catat dalam imbangan duga terselaras. Imbas kembali murid-murid, imbangan duga disediakan dengan menyenaraikan baki-baki akhir akaun. Jadi, sama dengan imbangan duga terselaras. Dengan merujuk ledger yang kita sediakan tadi, kita catatkan baki akhir bagi setiap akaun. Hutang lapuk dicatatkan sebelah debit RM1,200 kerana hutang lapuk ialah belanja. Akaun belum terima dicatat sebelah debit juga RM6,800 kerana akaun belum terima ialah aset semasa. Seterusnya, murid-murid, apa yang kita nak buat? Dapatan kita tadi kita rekodkan dalam akaun untung rugi dan penyata kedudukan kewangan. Apa yang perlu kita catatkan dalam akaun untung rugi? Ingat, akaun untung rugi kita akan rekodkan semua hasil dan belanja sahaja. Jadi, untuk hutang lapuk, kita akan catatkan dalam akaun untung rugi. Akaun untung rugi kita boleh sediakan dalam dua bentuk, sama ada disediakan dalam bentuk T atau format penyata. Bentuk T akan dicatat sebelah debit kerana hutang lapuk ialah belanja. Jadi tulis butiran hutang lapuk RM1,200. Manakala format penyata kita letak di bawah komponen belanja. Tuliskan hutang lapuk RM1,200. Seterusnya murid-murid, kita catatkan dalam penyata kedudukan kewangan. Kesan hanya kepada akaun belum terima tadi. Boleh disediakan dengan dua bentuk, sama ada bentuk T atau format penyata. Bentuk T, komponen aset semasa, kita catat akaun belum terima RM6,800 di sebelah debit. Manakala, format penyata kita tulis dalam komponen aset semasa akaun belum terima RM6,800. Bagaimana murid-murid? Jelaskan bagaimana kita nak bantu Cik Hamizah tadi. Kita jadikan hutang Encik Udin sebagai hutang lapuk. Baiklah murid-murid, situasi seterusnya juga melibatkan penghutang. Adakalanya penghutang yang gagal atau tak bayar hutang akan hilang terus. Tetapi selepas beberapa tempoh muncul kembali untuk membayar hutangnya. Jadi perniagaan akan terima duit tersebut. Inilah yang dikatakan hutang lapuk terpulih. Cikgu nak murid-murid fahamkan, akaun belum terima asalnya ialah aset semasa. Jika ada hutang yang tidak dapat dikutip, maka ianya merupakan satu kerugian kepada perniagaan, yang mana kerugian itu menjadi satu belanja kepada perniagaan. Apabila hutang lapuk yang telah diiktiraf tadi kita terima bayarannya oleh penghutang berkenaan, jadi belanja itu akan menjadi hasil kepada perniagaan. Kita lihat contoh bagi situasi hutang lapuk terpulih. Cikgu gunakan maklumat yang sama daripada contoh soalan sebelum ini. Maklumat berikut diambil daripada pembekal kasut Nana. Petikan imbangan duga pada 31 Disember 2019, bank debit RM30,000. Maklumat tambahan pada 30 Jun 2020, Encik Udin tiba-tiba muncul kembali dan menjelaskan hutangnya dengan cek bernilai RM1,200 yang telah dihapuskan pada 31 Disember 2019. Murid-murid dikendaki menyediakan seperti proses yang sama seperti merekod hutang lapuk tadi. Catatan dalam jurnal am adalah seperti yang ditunjukkan. Catatan sebelah debit ialah bank RM1,200 sebab kita terima wang. Dan catatan sebelah kredit pula, kita tuliskan hutang lapuk terpulih RM1,200 kerana hutang lapuk terpulih ialah hasil. Keterangan am kita tulis merekod hutang lapuk terpulih. Seterusnya, murid-murid, kita pindahkan ke leja pula. Dua akaun yang perlu dibuka iaitu akaun hutang lapuk terpulih dan akaun bank sebagai melengkapkan prinsip catatan bergu. Dalam akaun hutang lapuk terpulih, kita catat sebelah kredit dengan butiran bank RM1,200. Manakala dalam akaun bank, kita akan rekod di sebelah debit dengan butiran hutang lapuk terpulih RM1,200. Lihat akaun bank yang diberi. Kita imbangkan kedua-dua akaun tersebut seperti yang ditunjukkan.
Baki akhir yang kita peroleh itu akan dipindahkan ke imbangan duga terselaras. Jadi, apabila kita sediakan imbangan duga terselaras, bank dicatat sebelah debit RM31,200 kerana akaun bank ialah aset semasa. Hutang laput terpulih dicatat sebelah kredit RM1,200 kerana hutang laput terpulih ialah hasil. Seterusnya, murid-murid, kita rekodkan hutang laput terpulih dalam akaun untung rugi seperti yang ditunjukkan. Bentuk T akan dicatat sebelah kredit, tulis butiran hutang laput terpulih RM1,200. Manakala format penyata, kita letak di komponen hasil, tulis butiran hutang laput terpulih RM1,200. Dan akhirnya, murid-murid, kita catatkan dalam penyata kedudukan kewangan kesan kepada akaun bank tadi. Bentuk T, komponen aset semasa, dicatat sebelah debit iaitu bank RM31,200. Manakala, format penyata kita catat di komponen aset semasa, bank RM31,200. Baiklah, murid-murid. Berdasarkan pengalaman lepas, ada penghutang yang tidak dapat dikutip hutangnya. Kesan daripada hutang laput itu menyebabkan kerugian. Jadi, untuk elakkan daripada kerugian yang tinggi, jadi perniagaan boleh membuat satu anggaran kerugian akibat daripada gagal mengutip hutang. Inilah yang dipanggil sebagai peruntukan hutang ragu. Peruntukan hutang ragu dikira berdasarkan peratus tertentu daripada jumlah akaun belum terima bersih. Peruntukan hutang ragu boleh berlaku berdasarkan dua situasi tersebut. Situasi pertama, peruntukan hutang ragu baru diwujudkan bagi sesuatu tempoh perakaunan. Jika baru diwujudkan, ianya adalah belanja perniagaan. Situasi kedua, peruntukan hutang ragu diselaraskan bagi tempoh perakaunan seterusnya yang boleh menyebabkan berlakunya pertambahan peruntukan hutang ragu antara tahun semasa dengan tahun sebelumnya. Ianya adalah belanja perniagaan. Manakala, jika berlaku pengurangan peruntukan hutang ragu antara tahun semasa dengan tahun sebelumnya, ianya adalah hasil perniagaan. Jom kita lihat satu persatu situasi yang cikgu nyatakan ini. Kita lihat contoh situasi satu, peruntukan hutang ragu yang baru diwujudkan. Maklumat berikut diambil daripada perniagaan hakim. Petikan imbangan duga pada 31 Disember 2017. Akaun belum terima RM50,000. Maklumat tambahan, perniagaan hakim telah memutuskan untuk mewujudkan peruntukan hutang ragu sebanyak 5% tahun atas akaun belum terima bersih. Murid-murid dikendaki menyediakan seperti proses yang sama seperti merekod hutang lapuk dan hutang lapuk terpulih tadi. Murid-murid perlu kirakan dahulu peruntukan hutang ragu tersebut. Ada dua perkara yang perlu dikira, iaitu kirakan peruntukan hutang ragu yang baharu dengan menggunakan formula dan tentukan beza antara peruntukan hutang ragu yang dikira tadi dengan tahun sebelumnya. Disebabkan sekarang ini situasi kita adalah baru wujud, jadi tahun sebelumnya adalah peruntukan hutang ragu ialah kosong. Jadi, apa yang kita kira sama dengan belanja hutang ragu. Kita masukkan dalam formula iaitu 5% darab RM50,000, kita dapat RM2,500. Inilah nilai peruntukan hutang ragu yang akan direkod dalam penyata kedudukan kewangan. Seterusnya, kita tentukan beza antara yang kita kira tadi dengan peruntukan hutang ragu tahun sebelumnya. RM2,500 tolak kosong, kita dapat positif RM2,500. Jadi, positif RM2,500 ini merupakan belanja hutang ragu. Murid-murid, untuk merekod, kita ulang proses yang sama seperti sebelum ini. Catatan dalam jurnal am adalah seperti yang ditunjukkan.
Catatan sebelah debit ialah hutang ragu RM2,500 dan catatan sebelah kredit pula ialah peruntukan hutang ragu RM2,500. Keterangan am kita tulis merekod hutang ragu. Seterusnya, murid-murid, kita pindahkan ke leja pula. Dua akaun yang perlu dibuka iaitu akaun hutang ragu dan akaun peruntukan hutang ragu sebagai melengkapkan prinsip catatan bergu. Dalam akaun hutang ragu, catat sebelah debit dengan butiran peruntukan hutang ragu RM2,500. Manakala dalam akaun peruntukan hutang ragu, kita akan rekod di sebelah kredit dengan butiran hutang ragu RM2,500. Kita imbangkan kedua-dua akaun tersebut seperti yang ditunjukkan. Bagi akhir yang kita peroleh itu akan dipindahkan ke imbangan duga terselaras. Kita sediakan imbangan duga terselaras. Catatkan akaun belum terima debit RM50,000, hutang ragu debit RM2,500 dan peruntukan hutang ragu kredit RM2,500. Catatan dalam akaun untung rugi seperti yang ditunjukkan. Bentuk T akan dicatat sebelah debit, tulis butiran hutang ragu RM2,500, manakala format penyata kita letak di komponen belanja. Tulis hutang ragu RM2,500. Seterusnya, murid-murid, catatan dalam penyata kedudukan kewangan. Kesannya kepada akaun belum terima kerana peruntukan hutang ragu akan mengurangkan akaun belum terima. Dalam komponen aset semasa, kita catat akaun belum terima RM50,000 tolak peruntukan hutang ragu RM2,500 dan tulis jumlah bersihnya iaitu RM47,500. Baiklah, murid-murid. Bagaimana pula jika selepas tahun pertama kita dah wujudkan peruntukan hutang ragu, kita nak selaraskan pula pada tahun kedua dengan lebih tinggi atau lebih rendah? Apa yang akan berlaku? Jom kita lihat situasi ini. Contoh situasi berlakunya pertambahan peruntukan hutang ragu selepas diselaraskan pada tahun seterusnya. Maklumat berikut diambil daripada buku Perniagaan Hakim. Petikan imbangan duga pada 31 Disember 2018. Akaun belum terima debit RM62,000, peruntukan hutang ragu kredit RM2,500. Maklumat tambahan, peruntukan hutang ragu diselaraskan kepada 5% atas baki akaun belum terima bersih. Murid-murid dikendaki menyediakan seperti proses yang sama seperti sebelum ini. Ingat, murid-murid, proses yang sama kita ulang untuk merekod situasi soalan ini. Murid-murid perlu kirakan dahulu peruntukan hutang ragu tersebut. Kirakan peruntukan hutang ragu yang baru dengan menggunakan formula iaitu 5% darab RM62,000. Kita dapat RM3,100. Kemudian kita kira beza antara peruntukan hutang ragu dengan tahun sebelumnya. RM3,100 tolak RM2,500, kita dapat positif RM600. Jadi, positif RM600 ini merupakan belanja hutang ragu. Fahamkan, positif RM600 ini merupakan belanja perniagaan kerana peruntukan hutang ragu semakin bertambah dari tahun sebelumnya. Bila bertambah, ianya diiktiraf sebagai belanja. Disebabkan situasi ini menunjukkan belanja perniagaan, jadi cara merekod adalah sama seperti proses sebelum ini, iaitu bagi situasi yang baru diwujudkan. Ingat lagi tak, murid-murid, cara merekod peruntukan hutang ragu sebelum ini? Catatan dalam jurnal am adalah seperti yang ditunjukkan. Seterusnya, murid-murid, kita pindahkan ke leja pula. Debitkan akaun hutang ragu RM600 dan kreditkan di akaun peruntukan hutang ragu RM600. Kita imbangkan kedua-dua akaun tersebut seperti yang ditunjukkan. Baki akhir yang kita peroleh itu dipindahkan ke imbangan duga terselaras. Lihat amount yang cikgu warnakan itu. Jadi, apabila kita sediakan imbangan duga terselaras, kita catatkan akaun belum terima debit RM62,000.
Hutang ragu debit RM600, peruntukan hutang ragu kredit RM3100. Barulah selepas itu kita sediakan akaun untung rugi. Bentuk T akan dicatat sebelah debit tulis butiran hutang ragu RM600, manakala format penyata kita letak di komponen belanja tulis hutang ragu RM600. Seterusnya, murid-murid, catatan dalam penyata kedudukan kewangan adalah seperti yang ditunjukkan. Dalam komponen aset semasa, kita catat akaun belum terima RM62,000 tolak peruntukan hutang ragu RM3,100 dan tulis jumlah bersihnya iaitu RM58,900. Baiklah, murid-murid. Contoh situasi seterusnya apabila berlakunya pengurangan peruntukan hutang ragu selepas diselaraskan pada tahun seterusnya. Soalannya ialah maklumat berikut diambil daripada buku Perniagaan Hakim. Petikan imbangan duga pada 31 Disember 2019, akaun belum terima debit RM73,400. Peruntukan hutang ragu kredit RM3,100. Maklumat tambahan, peruntukan hutang ragu diselaraskan kepada 4% atas baki akaun belum terima bersih. Murid-murid dikendaki menyediakan proses yang sama seperti sebelum ini. Apa yang kita nak buat? Bagaimana penyelesaiannya? Ingat, murid-murid perlu kirakan dahulu peruntukan hutang ragu tersebut. 4% darab RM73,400. Kita dapat RM2,936. Kemudian, RM2,936 tolak RM3,100. Kita dapat negatif RM164. Jadi negatif RM164 ini merupakan hasil perniagaan kepada peruntukan hutang ragu semakin berkurang dari tahun sebelumnya. Bila berkurang, ianya diiktiraf sebagai hasil. Catatan dalam jurnal am dengan merekodkan sebelah debit peruntukan hutang ragu RM164 dan catatan sebelah kredit pula ialah hutang ragu RM164 kerana ianya diiktiraf sebagai hasil. Keterangan am kita tulis berekod hutang ragu. Seterusnya, murid-murid, kita pindahkan ke leja pula. Dua akaun yang perlu dibuka iaitu akaun hutang ragu dan akaun peruntukan hutang ragu sebagai melengkapkan prinsip catatan bergu. Dalam akaun hutang ragu, catat sebelah kredit dengan butiran peruntukan hutang ragu RM164. Manakala dalam akaun peruntukan hutang ragu, kita akan rekod di sebelah debit dengan butiran hutang ragu RM164. Kita imbangkan kedua-dua akaun tersebut seperti yang ditunjukkan. Baki akhir yang kita peroleh itu akan dipindahkan ke imbangan duga terselaras. Lihat amount yang cikgu warnakan itu. Jadi, apabila kita sediakan imbangan duga terselaras, kita catat akaun belum terima debit RM73,400, hutang ragu kredit RM164, peruntukan hutang ragu kredit RM2,936. Catatan dalam akaun untung rugi seperti yang ditunjukkan. Bentuk T akan dicatat sebelah kredit, tulis butiran hutang ragu RM164. Manakala format penyata kita letak di komponen hasil, tulis hutang ragu RM164. Seterusnya, murid-murid, catatan dalam penyata kedudukan kewangan ialah dalam komponen aset semasa, kita catat akaun belum terima RM73,400 tolak peruntukan hutang ragu RM2,936 dan tulis jumlah bersihnya iaitu RM70,464. Sekarang, cikgu nak murid-murid cuba fikirkan. Bagaimana jika situasi yang wujud pada tarikh imbangan adanya hutang lapuk? Jom kita lihat kepada situasi yang adanya hutang lapuk ini. Bagaimana kita nak kira peruntukan hutang ragunya? Jom kita cuba. Berdasarkan jawapan bagi Perniagaan Hakim yang kita dapat tadi, cikgu tambah satu urus niaga dalam maklumat tambahan, iaitu seorang penghutang telah meninggal dunia. Hutang sebanyak RM500 dihapuskan sebagai hutang lapuk.
butiran yang lain adalah sama. Peruntukan hutang ragu diselaraskan kepada 4% atas akaun belum terima bersih. Hitungkan peruntukan hutang ragu dan tentukan hutang ragu sama ada hasil atau belanja. Apakah jawapannya, murid-murid? Peruntukan hutang ragu ialah RM2,916 dan hutang ragu ialah RM184 dan merupakan hasil perniagaan. Kita lihat penyelesaiannya seperti yang ditunjukkan. Bagaimana sekarang, murid-murid? Lebih jelaskan berkaitan dengan hutang lapuk terpulih dan peruntukan hutang ragu. Dapat tak kita bantu Cik Hamizah tadi? Dapatkan? Jadi, sebelum cikgu akhiri kelas ini, ada dua soalan yang cikgu nak murid-murid cuba fikirkan. Pertama, apakah kesan sekiranya peruntukan hutang ragu tidak diwujudkan? Walaupun perniagaan ada menjalankan urus niaga, jualan secara kredit. Kedua, apakah kesan ke atas peruntukan hutang ragu yang sedia ada sekiranya tiada baki dalam akaun belum terima? Baiklah, murid-murid, kita sudah sampai di penghujung kelas. Harapan cikgu, semua murid dapat mencapai dan menguasai objektif pembelajaran kita hari ini berkaitan dengan hutang lapuk terpulih dan peruntukan hutang ragu. Akhir kata, nak pandai akaun, fahamkan setiap konsepnya dengan jelas. Ingat format dan formulanya. Rekodkan dengan betul dan tepat. InsyaAllah, akaun pasti akan jadi lebih mudah dan senang. Jumpa lagi. Sekian. Terima kasih.